Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh rakan sahabat pada hari ini kita berada pada hari yang ke-8 dalam uh, kita menjalani ibadah puasa di bulan Ramadan. Jadi pada hari ini insyaallah uh, sebagaimana yang telah kita lalui pagi tadi kita telah melaksanakan satu ibadat yang di uh, dianjur oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu tasaharu fa inna sahuri barakah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersahurlah kamu kerana pada sahur itu sendiri adanya keberkatan. Kadang-kadang kita tanya kepada diri kita sendiri Betapa ibadat sekecil kecil sahur yang kita katakan semata-mata untuk mengelakkan daripada kita bermengalami uh, uh, mengalami kelaparan yang uh, teruk sewaktu kita berpuasa. Tetapi sebenarnya sahur itu padanya ada adanya keberkatan. Mana pada hari ini rakan sahabat walau bagaimana malas sekalipun kita di waktu pagi, di awal pagi aa, dan sebelum subuh tadi setidak-tidaknya kita ambillah apa-apa sahaja makanan terutama sekali makanan yang aa, mengenyangkan dan kalaupun kita tidak mampu untuk makan dalam aa, jumlah yang kita kata sebagai menggantikan sarapan kita jangan skip ataupun meninggalkan ibadat pesahur kerana pada pesahur itu sendiri adanya keberkatan jadi pada hari ini saya nak kongsikan kepada rakan sahabat iaitu bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menukilkan beberapa ayat meninggalkan kepada kita untuk kita sama-sama bermuhasabah, sama-sama kita koreksi diri itu berkaitan dengan ayat-ayat penyesalan. Bila kita sebut tentang penyesalan, sebagaimana yang kita ketahui bahawa menyesal itu mesti berlaku terlebih dahulu dan kemudiannya baru kita akan rasa penyesalan. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala betapa istimewanya sayang kepada kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam digambarkan, dipaparkan terus ayat-ayat penyesalan. Semoga kita umat akhir zaman ini yang umurnya tidak panjang, kita dah uh, boleh mengambil aktibar daripada apa yang sudah berlaku, sedang berlaku dan bakal berlaku. Sebagaimana sesuai dengan Quran itu sendiri adalah Hudal linnas wa timinal huda wal yang merupakan satu petunjuk kepada manusia dan juga hudalinnas wabayinatin melalui Quran itu tadi juga kita boleh membezakan antara baik dan buruk wa bayyinati minal huda wal furqan maknanya kita dah tahu batas baik dan buruk jadi rakan sahabat hari ini salah satu daripada ayat penyesalan bagaimana disebut oleh Allah Subhanahu wa taala kalau boleh saya sebutkan pada hari ini auzubillahi minasyaitanir rajim ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasulah kata Allah Subhanahu wa taala orang yang menyesal akan menyebut Ha, sebagaimana disebut dalam surah Al-Ahzab ayat 66 Alangkah baiknya kalau kami sewaktu berada di dunia dulu taat kepada Allah dan Rasul jadi pada hari ini rakan sahabat kita bila menelusuri ayat uh, penyesalan sebagaimana yang Allah SWT nukilkan baiklah sama-sama kita ambil iktibar sewaktu umur kita masih tersisa ini baiklah sama-sama kita tingkatkan amalan kita terutama sekali dalam proses kita untuk mentaati Allah dan juga Rasul dan kemudiannya disebut juga oleh Allah SWT saya nak petik lagi ayat-ayat yang lain iaitu di dalam surah Al-Furqan ayat ke-28 ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalil ini juga mungkin kita boleh ambil sebagai pedoman kenapa kerana di akhirat kelak sebagaimana maksudnya alangkah celakanya aku wahai celakanya aku alangkah baiknya kalau aku tidak mengambil dia itu menjadi rakan maknanya pada hari ini juga selain daripada pertama kita menyesal kerana kita tak taat kepada Allah dan Rasul yang kedua kita akan menyesal juga kerana kita tidak pandai memilih sahabat untuk mendampingi kita. Bagaimana disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kita bersahabat ini ada dua pedoman yang Nabi berikan kepada kita. Yang pertama, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabat yang kita pilih ini ibarat tukang besi. Ah, tukang besi dan juga penjual minyak wangi. Kalau kita berkawan dengan tukang besi, walaupun kita kata kita tidak bersama dengannya 24 jam tetapi setidak-tidaknya habuk-habuk uh, besi atau bau-bau besi tak akan melekat pada tubuh kita mana kesan daripada bukanlah kita nak menyebut tukang besi itu sebagai hina tapi kita nak sebut itulah perumpamaan dia beri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang kedua kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau kita berkawan dengan uh, penjual minyak wangi walaupun kita tak mampu beli mungkin uh, kita dengan cara kita mendapingi uh, penjual minyak wangi tadi, kita sendiri akan dapat efek uh, jadi anak tubuh kita akan berbau wangi kerana kesan daripada minyak wangi. Ketiganya, saya nak sebut juga uh, yang uh, Allah SWT sebut, ada yang menyesal kerana tidak sempat ataupun tidak menyediakan amal soleh sewaktu mereka berada di, di dunia. Orang yang begini uh, disebut oleh Allah SWT dalam surah al Ya يَا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ hayati. Apa maksudnya? Alangkah baiknya kalau aku dahulu menyediakan amal-amal yang baik untuk hidupku di sini. Maksudnya, sewaktu kita berada di dunia ni, kadang-kadang kita leka. Sehingga kan amalan kita untuk kita bawa bekalan ke akhirat kelak, kita tidak begitu titik beratkan. Dan kan Nabi SAW banyak menyebut kepada kita antaranya, فَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ ذَارِ تَقْوَى Iaitu berbekal lah kamu, sebaik-baik bekalan untuk kamu bawa ke akhirat nanti adalah bekalan, bekalan takwa. Dan berikutnya disebut juga oleh Allah Subhanahu Wa Taala menyesal kerana kita tidak mengikuti Rasul. Di dunia ni pada hari ni bila kita sebut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita sebagai umat Islam ni sunat bila disebut nama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita berselawat. Kenapa? Kerana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri menyebut siapa berselawat ke atas aku satu kali selawat Allah akan apa ni? Allah akan berselawat ke, kepada mereka yang berselawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni 10 kali selawat. Jadi rugilah kalau kita di dunia ni sebut saja nama Nabi, kita tidak ada rasa perasaan apa sekalipun. Sedangkan di akhirat kelak, Nabi lah yang kita akan cari kenapa kita nak mohon syafaat daripada Nabi SAW. Ayat yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala berkaitan dengan kita menyesal kerana tak mengikut uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya laitani takhastu ma'ar rasuli sabila alangkah baiknya kalau aku di dunia dulu mengambil jalan yang benar bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan sahabat Rasulullah telah pergi meninggalkan kita 1400 tahun lebih, hampir 1500 tahun. Pada hari ini, bila kita tanya rakan sahabat kita berapa ramai yang telah berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam secara uh, secara sedar, tidak ada yang boleh menjawab. Kerana mustahil bagi kita nak berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan fizikal Nabi sebagaimana di zaman sewaktu Nabi sallallahu alaihi wasallam masih hidup. Tetapi ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk uh, bekalan umat akhir zaman ini disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tarak tu fikum telah kutinggalkan kepada kamu dua perkara ma in tamassaktum bihima kalau kamu berpegang kepada kedua-duanya pegang sungguh-sungguh uh, lan tadillu ba'di abada kamu tidak akan sesal sampai bila-bila walaupun setelah ketiadaan aku iaitu kitab Allah uh, uh, rasul mana kita Allah Subhanahu taala yang kita panggil sebagai Quran dan yang keduanya adalah uh, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita panggil sebagai hadis au kama dari rakan sahabat akhir sekali suka saya nak membawa petikan ayat Al-Quran sebagaimana disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita ambil kesempatan sewaktu kita berada di bulan Ramadan ini iaitu wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin kata Allah Subhanahu wa taala belanjalah berikanlah kamu gunakanlah infakkanlah apa yang telah kami berikan kepada kamu sebelum kamu didatangi dengan kematian kerana apa? Kerana orang yang datang kematian akan berkata kepada meminta dengan Allah Subhanahu Wa Taala, laula aqtan kalaulah dapat diperlewatkan aqtan ila ajalin qarib. Uh, ajal ni maknanya bila datang kematian nak minta supaya ditangguhkan buat seketika uh, laula aqt uh, ila ajalin qarib fa asaddaqah kenapa kerana, kerana nak berserkah di dunia ni waktu kesempatan yang ada kita rasa sangat susah nak bersedekah banyak alasan kita fa asdaka waakun minas salihin kita juga minta supaya kita diberi kesempatan untuk melakukan perkara-perkara yang baik yang kita sebut sebagai amalan soleh jadi rakan sahabat insyaallah berbaki lagi masa hari ni baru kita masuk hari ke-8 kita ada lagi lebih kurang 22 hari ataupun 21 hari untuk Ramadan meninggalkan kita jangan kita menyesal setelah Ramadan pergi kita nak mencari-carikan apa ajal dan maut kita tidak tahu bila akan berlaku begitu juga dengan nasib kita di dunia ni kita harapkan mudah-mudahan amalan yang kita lakukan pada hari ini puasa kita siaman makbula puasa yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan akhirnya nanti kita nak berbuka wa iftaran syahiyya makna kita berbuka dengan penuh kegembiraan sebagaimana yang telah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kada tu saja untuk perkongsian hari ini rakan sahabat yang baik jadikanlah pengajaran yang tidak baik kita buang jauh-jauh yang paling penting adalah setiap apa yang kita baca melalui al-Quran itu merupakan satu ibadat dan yang kedua kita dituntut juga untuk melaksanakan apa yang disebut oleh al-Quran dan akhir sekali al-Quran ini juga boleh menjadi syafaat kepada mereka yang mendampingi dan membacanya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh